Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pengguna MySyarikat. Terima kasih di atas sokongan anda kepada pihak MySyarikat. Di dalam siri tutorial kali ini, saya akan tunjukkan cara untuk melakukan notis atau announcement di dalam MySyarikat. Langkah pertama, anda hanya perlu log masuk menggunakan akaun HR yang telah didaftarkan. Setelah berjaya log masuk ke MySyarikat, klik pada button announcement dan klik button add announcement. Masukkan butiran selengkapnya, title, kandungan announcement dan anda juga boleh pilih untuk hantarkan kepada setiap department atau sesetengah employee yang berkenaan. Seterusnya, anda juga boleh masukkan fail yang berkenaan dan klik button submit and send. Pekerja akan dapat notification announcement terus ke akaun MySyarikat dan juga ke aplikasi MySyarikat di telefon pintar mereka. Sebagai HR, anda juga boleh semak sama ada pekerja anda telah notice atau belum terhadap announcement yang telah dilakukan. Pekerja hanya perlu klik button OK, Read and Acknowledge untuk menandakan mereka telah baca announcement yang telah dilakukan. Anda juga boleh semak tarikh dan waktu semasa pekerja baca and acknowledge kepada announcement yang telah dilakukan. Itu sahaja untuk tutorial kali ini. Sekiranya ada sebarang pertanyaan, anda boleh terus berhubung dengan tim kami. Jumpa lagi di sesi tutorial akan datang. Terima kasih.